dan salam sejahtera pada tuan-tuan dan puan-puan yang bersama pada kita. Dan saya di sini hanya nak ulang sekali lagi apa yang dinyatakan oleh Menteri Besar Perak kita. Jadi kita nampak Pakatan Rakyat telah menang daripada utara dan seterusnya sampai ke Selangor. Dan di pinggir sempadan Selangor ni kita nampak Negeri Sembilan. Hampir-hampir juga kita menang. Rakyat mungkin kita terlepas peluang waktu pilihan raya yang lepas. Mungkin kita terlepas peluang. Kita nampak kejayaan Pakatan Rakyat pada negeri-negeri yang di atas utara itu. Kita nampak kejayaan. Kita nampak dasar kerajaan yang memang menjaga rakyat. Misalnya di Selangor, yang tempat saya. Di Selangor kita ada air yang percuma untuk setiap rumah. 20 meter padu percuma. Dan juga kita ada warga emas yang terima RM2,500. Dan juga ini juga diamal oleh pihak kerajaan di Pulau Pinang. Dan kesemua ini kita nampak kejayaan-kejayaan yang ada pada Pakatan Rakyat. Memang rakyat sudah sokong. Dan kita kata ini mungkin satu domino teori. Dari atas akan tumbang Barisan Nasional. Dan kali ini ialah peluang. I see this is very very critical by election in Bagan Pinang. Kerana di Selangor, di Negeri Sembilan, kita dah tahu UMNO ni memang cuba nak tunjuk bahawa dia ni memang kuat dan juga dapat memenangi hati rakyat. Dan sepanjang jalan saya masuk Port Dickson daripada Seremban, kita nampak berapa banyak wang yang telah digunakan oleh Barisan Nasional sepanjang jalan di bilik gerakan yang mewah seperti yang tepi tadi. Di tepi kita saja kita nampak berapakah banyak wang yang mereka buang di situ. Kita nampak ini adalah kerana mereka takut. Mereka sudah takut bahawa Bagan Pinang ini sama seperti negeri-negeri yang ditawan oleh Pakatan Rakyat. Rakyat sudah mau tukar dan akan berlaku di Bagan Pinang. Kita tahu amat sukar. Kita daripada siasatan di tinjauan yang kita buat, mungkin memang cabaran ini kita nak menang agak susah. Oleh itu mereka letakkan Isa juga, walaupun image dia telah moral sudah bankrupt. Tapi UMNO terus nak letakkan Isa. Kenapa? Kerana mereka anggap Isa ni memang ada repo yang baik di kalangan rakyat di Bagan Pinang. Tapi kesemua ini sudah berubah. Kita rakyat selepas March 8 kita sudah ubah. Kita tahu undi kita memang begitu berharga. Kita boleh tukar kerajaan walaupun di Ugut ada Mei 13 akan riot, ada Kanada banyak kacau, tapi segalanya okey. Negeri-negeri yang Pakatan Rakyat nampaknya aman, damai dan juga rakyat dapat hak-hak dia. Jadi ini dia kita nampak. Kalau kita banding Isa dengan lawan dia, iaitu saudara Zulkifli. Zulkifli saya kenal sangat. Saya dari Kajang. Waktu Zulkifli bersama dengan penduduk di Broga, the Broga Incinerator issue, I was with the committee. Zulkifli led the committee. He was the chairman of the Broga Anti-Incinerator Committee chairman. So he led the whole of the new village in Broga, whether in the Negeri Sembilan or Selangor. Broga, you know, is divided into two. Yeah? Half belong to Negeri Sembilan, half in Selangor. He's the only Malay leading the whole team of the Chinese in the new village to go against
selengok gaban den anda kita yuk nak bina incinerator yang raksasa dan paling besar di Asia nak buat di Broga di tempat tadahan air watershed area and forest reserve. Jadi kami memandah selama 5 tahun berturut-turut bawa penduduk, bawa rakyat pergi jumpa dengan KTOYO. Waktu itu Menteri Besar KTOYO tak mau jumpa, kita pergi pejabat, kita demonstrate di situ, kita jumpa dengan pejabat, nak jumpa dengan Ong Kating waktu itu KPKT ya, Menteri kita nak jumpa, dia tak berani jumpa, suruh setiap usaha dia jumpa. Kita jumpa dengan di jabatan persekitaran ya. Kita jumpa pergi dan kita sudah 5 tahun berjuang di situ. Akhirnya bawah pimpinan Zulkifli yang begitu terbuka, very open minded and young man professional, he led the whole team and we won the rakyat won and the incinerator was great. Jadi ini suatu sejarah di mana saudara Zulkifli dapat memimpin rakyat bersama dengan rakyat, hati rakyat. Ini menunjukkan bahawa beliau adalah satu calon yang memang begitu sesuai sekali untuk kita pilihkan. Dan saya percaya seperti yang di pengalaman di Broga, kita akan sama-sama turun ke setiap taman, setiap kampung, di pekan, jumpa dengan rakyat dan menyelesaikan masalah rakyat. Dan kalau saudara Zulkifli dipilih sebagai adun di Bagan Pinang, beliau akan memainkan peranan yang begitu efektif di dalam di Dewan Undangan di Negeri Selang, di Negeri Sembilan ini. Saya percaya dan saya garanti dengan apa yang saya bersama dia lebih daripada 5 tahun bersama. I believe and I strongly believe in him. He will fight for the people. Dia seorang yang liberal, seorang yang terbuka. He is ever willing to approach all races of whatever religion. He is going to fight for our rights. And this is what we are going for. The whole Malaysia should have all these leaders, these leaders leading the people moving forward to a new Malaysia. Not going back to history, to the corrupted UMNO, Barisan Nasional, this type of government, of which is being proven ISA is being having a practice of corruption in UMNO election. Ini cukup bukti. Dr. Tun Mahathir sudah cakap semua ini. Kita tak payah buktikan lagi. Kenapa? Because UMNO, they have nothing to lose now. Morally, they are gone. They are gone. The people, they are not supporting them. They know. Whatever means, they are going to take to win it by election here. Throwing money, they have been giving money all over. Jadi kawan-kawan, kita nampak kalau kita banding dua calon ini. Satu calon corrupted old man trying to fish his words through money politics. Another young man professional who dare to stand up to fight for people's rights. We need these people. We need a lot more of you to be together, to stand up, to fight for justice and to fight for rights for the people of Malaysia. And that is our future. That is the milestone that we have to set in Bagan Pinang here. All Bagan Pinang waters, he would Zulkifli, our good friend,